Masa nih ada di luar? Iya nih kieu mah Rizky ya. Mana nawa Pak Nike jalan lurus, wento pertigaan, wento menek di kebun. Mana? Itu pacarannya ada di lemu mau takon nak enggak. Iya sih. A few moments later. Pertigaan jalan menek. Wah, ini. Sari disemuk kan. Wah, bulu-bulu ke benih. Gos. Mei. Wah, ini jalan nih kesemu nih Maret tuh. Iya udah ketakon ya guys. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.